Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Omar Didik. Okey, subjek pelajaran kita hari ni adalah Reka Bentuk dan Teknologi tingkatan 2 bab 2.1 iaitu teknologi pembuatan. Okey, hari ni kita akan masuk subtopik yang pertama dengan yang kedua dululah. Boleh buka muka surat 25 dalam buku teks RBT tingkatan 2. Jadi objektif pembelajaran kita hari ini adalah untuk mengenal pasti teknologi pembuatan produk. Okey, teknologi pro pembuatan produk ni ada dua jenis. Kejap lagi saya akan terangkan dan juga objektif kita hari ini untuk menghuraikan proses pembuatan produklah berdasarkan teknologi pembuatan konvensional dengan pembuatan moden. Okey, kita pergi yang pertama dulu iaitu teknologi pembuatan. Teknologi pembuatan ni apa? Ianya adalah satu kaedah dalam menghasilkan produk sama ada menggunakan alatan tangan ataupun mesin. Okey, alatan tangan macam awak pernah nampak sebelum ni. Ha, hammer, awak punya gergaji, pelayar, banyak lagi lah. Haa, mesin ketam batu dan sebagainya. Alatan tangan yang menggunakan Uh, kita punya tenaga tangan lah tenaga kita. Okey, kalau mesin pula kita menggunakan tenaga elektrik. Contohnya awak pun pernah tengok vacuum, okey, drill hand drill ni, uh, dan juga um, blender awak lah blender kat rumah tu. Uh, ini adalah contoh uh, yang menggunakan tenaga elektrik. Yang atas ni pula uh, contoh menggunakan tenaga tangan, tenaga manusia lah. Okey, yang ni pula. Contoh lain bagi teknologi pembuatan yang dah advance lah. Okey, ini adalah periuk nasi elektrik yang mempunyai kawalan mikrokomputer yang boleh untuk masak pelbagai jenis makanan. Okey, awak tengok contoh yang saya bagi ni. Dia boleh masak nasi, boleh buat bubur, buat masak lauk, buat sup, nak steam ayam ataupun ikan. so, maknanya yang ni, periuk nasi elektrik ni, dia lagi advance daripada periuk nasi yang biasa. Yang biasa tu boleh masak nasi je kan? Ha, ini dah berteknologi tinggi lah. Dia boleh Masak pelbagai. Kita panggil dia multi-purpose ataupun aa, periuk nasi pelbagai guna. Okey kalau korang nak tahu produk teknologi pembuatan pun ada dalam kategori seperti brus kiki, kasut, baju, cawan hinggalah produk keluaran industri berat-berat semua tu adalah dalam kategori teknologi pembuatan juga. Ha. Okey jadi teknologi pembuatan produk ni kita ada dua kaedah tau. Kaedah konvensional dan juga kaedah moden. Dua-dua ni ada perbezaan tersendiri. Apa perbezaan dia? Okey yang pertama kaedah konvensional ni adalah kebiasaannya dikendalikan oleh individu dengan menggunakan tangan. Contoh macam gergaji kan. Kita nak potong kayu. Kita kena gerakkan dia. So maknanya kita kena guna tenaga kita untuk gerakkan gergaji tu untuk potong kayu. Sama juga kemahiran individu amat diperlukan. Kalau kita tak reti nak guna gergaji, macam mana nak potong dengan cara yang betul? Cara nak potong dengan cara tegak. Kan? Ha, kalau kita tak reti, macam mana kita nak potong? So, kaedah konvensional ni amat memerlukan kemahiran individu. Macam kita nak guna penukul, kan? Penukul pun kita ada cara dia untuk tukul dengan cara yang betul supaya paku tu tak sengit. Dan juga jenis produk yang dihasilkan terhad dan memerlukan masa yang lama untuk disiapkan. Tentulah sebab kita kan manusia, kita pun pernah kita pun ada rasa penat, kita ada rasa letih kan. So kita memerlukan masa untuk siapkan sesuatu produk tu. Okey, untuk kaedah moden ni dia lain dengan kaedah konvensional. Yang pertama adalah dia menjimatkan masa, kos dan bahan. Kita tak perlu ambil masa yang lama pun untuk menukul kan. Kalau mau menukul guna tangan ni kita kena betul-betul perhatikan paku tu tegak, betul tempat dia. Kalau kita menggunakan drill, hand drill ni kita tekan je dia dah tolong paku kan untuk kita. Sama juga dengan gergaji. Gergaji ni kita kena potong kayu tu kena tengok elok-elok, kena tengok betul-betul tegak pada garisan dia. Kalau untuk kita bila kita guna mesin kita senang je kita just tekan dia tolong potongkan untuk kita so maknanya jimat masa lah jimat masa kos dan juga bahan ok dia juga menggantikan penggunaan alatan tangan so kita tak perlu pengguna tenaga kita yang berat-berat tu kan ha, so kita just guna elektrik je dia dah tolong kita Seterusnya, pembinaan produk akan menjadi lebih cepat dan tepat tanpa membazirkan tenaga dan masa. Macam saya cakap tadilah, dia membantu kita lah untuk menjadikan produk tu lagi berkualiti. Okey, jadi sebelum kita hasilkan sesuatu produk, kita mesti lalui proses pembuatan produk. Apa tu proses pembuatan produk? Okey, ianya adalah satu kaedah dan juga teknik tentang sumber tenaga kerja, mesin dan juga bahan yang diubah untuk menghasilkan produk tu siap. Okey, macam contohnya kita dah belajar tadi kan, uh, um, uh, kaedah konvensional dengan kaedah moden. Okay, kita boleh guna antara dua-dua tu dan juga kita guna bahan untuk menghasilkan sesuatu produk. Bahan tu tak kisahlah kayu ke ataupun besi dan sebagainya. Dan Berbagai peringkat pembinaan perlu kita lalui lah. Contohnya seperti pemotongan. Of course kita ada potong-potong kan. Kalau kita guna kayu kita kena potong bahagian saiz dia. Macam mana kita nak bina, tuangan, pemasangan, pemasangan. Contoh kalau kita pasang rak kan. Kita ada bahagian-bahagian untuk kita pasang untuk cantumkan dia kan. Dan juga pembersihan dan kemasan. Pembersihan dan kemasan ni perlulah sebab kita nak tengok dia kelihatan cantik kan. Bila dah siap tu cantik lah kita nak letak kat mana-mana. Ataupun orang nak beli produk kita pun. Disuka kan. Ha, macam yang saya cakap ni lah, guna kaedah konvensional ataupun kaedah moden antara kita nak guna gergaji ataupun kita guna drink. Okey, seterusnya carta alir proses. Okey, carta alir proses ni apa? Okey, dia adalah satu aliran daripada first kali kita nak bina produk Sampai kita dah hasilkan produk yang dah berfungsi, yang kita dah boleh guna dah. Okey, yang first kali kita kena buat perancangan. Perancangan tu kita tengok pada permasalahan kita. Contohnya macam kasut berselerak depan rumah kan. Kita ada banyak kasut berselerak, tak ada tempat nak susun. So, kita nak ada solusi. Solusinya kita bina rak kasut. Okey, daripada kita dah uh, dah rancang dah. Okey, kita nak bina rak kasut. Kita kena kaji selidik. Kaji selidik kita nak buat berapa tingkat, kita kena guna bahan apa kan kan kita nak guna alat tangan apa so lepas tu kita guna lakar pula kita lakar macam mana kita nak. Kita nak, aa, kita buat pelbagai lakaran. Lakaran A, kita buat memanjang ke tepi. Lakaran B, kita buat memanjang ke atas. Lakaran C, kita buat bertingkat ada dua tingkat. Ha, macam tu lah. Lakaran ni kita kena lakar macam mana saiz kita nak, macam mana rupa kita nak. Lepas tu, kita akan hasilkan mockup ataupun model. Okey, mockup ni apa? Mockup ni adalah... Aa, model olok-olok. Ha, model olok-olok maknanya macam kita tak ada ukuran dengan skala, skala yang betul pun macam kita nak hasilkan kita punya produk tu ha, untuk kita nampak gambaran kita guna daripada polisterin ke kita guna cardboard ke papan nipis aa ha, itu adalah mockup dia kecil je ha kita buat tak kisahlah macam mana pun dia asalkan dia nampak gambaran ha, kita punya bahan tu untuk model pula, model adalah ada dua jenis lah, satu statik, satu lagi berfungsi. Statik tu kita tak semestinya guna bahan sebenar, kita gunalah papan nipis ataupun sebagainya tapi aa, mengikut ukuran dan juga skala yang kita dah tetapkan. Kalau yang model berfungsi, kita guna bahan yang sebenar lah, kita hasilkan model yang betul. Okey, lepas kita dah hasilkan model ataupun mock-up, kita kena buat pengujian. Kita kena tengok tahan lasak ke, tahan kena air ke kan? Ha, sebagainya kita kena buat pengujian. Lepas kita dah buat pengujian, kita dah buat penambahbaikan baru kita boleh bina. Okey, dan kita bina ni kita boleh pilih lah kita nak buat kaedah konvensional ke kita nak guna kaedah moden. Okey, mana-mana boleh, tak ada masalah. Okey, inilah antara kaedah yang kita kena guna lepas kita dah buat pengujian produk kan. Ha, kita dah buat penambahbaikan, kita dah betulkan apa yang cacat. lepas tu bila kita nak bina, kita kena pilih kaedah apa yang kita nak bina produk kita tu. Kaedah konvensional ataupun kaedah moden. Okey, kaedah konvensional ni biasanya kita lakukan dengan tangan lah untuk sebagai sumber tenaga kan. Kita kena gerakkan alatan tu baru alatan tu jadi pada kita punya produk. Contohnya memutar skru menggunakan pemutar skru skru, meratakan permukaan kayu menggunakan ketam kayu, memotong kayu menggunakan gegaji tangan atau gegaji puting dan juga mengecat menggunakan berus cat. Okey, ni contoh gambaran dia. Okey, ni awak guna skru, awak nak ketatkan skru pada awak punya produk. Ha, so, awak kena gerakkan skru awak. Sama juga dengan gegaji. Kita kena gerakkan gegaji tu untuk memotong bahagian kayu yang kita nak. Dan juga kita kena guna tangan lah. Kita uh, scrollkan pada permukaan kayu. Kita nak cat dia kan. Okey untuk kaedah moden pula. Dia menggunakan sumber tenaga mesin. Yang tadi kita guna tangan kan. Okey ni semua guna mesin. Contohnya memutar skru guna pemutar skru. Ataupun kita panggil drill lah. Dan juga melecinkan permukaan kayu menggunakan mesin pelelas. Okay, memotong kayu menggunakan mesin gegaji dan juga mengecat menggunakan mesin penyembucan. Okay, ini contoh gambaran dia lah. Okay, yang ini dia menggunakan grill kan. Yang tadi tu guna pemutar skru. Kalau guna drill, kita just tekan je dah, paku tu dah masuk. Sama juga kita menggunakan mesin pelelas ni. Kita tekan je, kita cucuk kabel kan. Ha, kita tekan je, dia dah tolong. Kita ratakan kita punya permukaan produk tu. Tak perlu susah-susah kita nak guna ketam kayu kan. Kita kena tolak satu-satu. Dan juga mengecat menggunakan mesin penyembuh cat. Ha, kita guna mesin je. Kita tekan je dia, dia akan colorkan kita punya produk tu dengan cantik lah, dengan kemas. Kalau kita guna cat guna tangan, tak semestinya rata kan. Ha, kalau kita guna mesin ni, dah confirm, dah tentu-tentu rata dan kemas. Okey itulah tadi uh, kaedah moden dengan kaedah a um, conventional. Okey, itu je pembelajaran kita hari ini. Kita akan jumpa pada pembelajaran seterusnya. Terus Terima kasih.